Cikerama minggu ini. Kau kena ingat satu benda, aku dengan kau ni bukan jadi cinta tau. Kita ada bisnes sekali. Lepas tu keadaan terdesak, saya kena buat keputusan. Dulu masa kau susah, siapa malam kau? Abang tak benarkan Ain keluar daripada rumah ini tanpa izin. Asal ni isteri orang. Apa aku kira kau isteri orang ataupun tidak? Kau boleh tinggalkan aku. Tapi pasal kau tak boleh tinggalkan orang tua tu? Nyanyian Sakaratul Maut, Sabtu 10 malam. Cerai Kerama di TV3.